Rasa cendol dulu, rasa cendol dulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh sahabat-sahabat. Pada hari Jumaat, pada hari Jumaat pada hari ini, sahabat-sahabat baru balik solat. Bilal baru balik solat. Hari ini tak masak, nak makan apa. Beli cendol dengan ayam penyet. Dapatkan maklumat cendol di depan masjid, depan masjid. Terus sana depan masjid, cendol bonet. Dia zoom sikit. Kita ke sana beli cendol bonet. Tempat warung martabak. Warung martabak. Pak Man martabak. Martabak cheese. Kita beli ayam penyet. Kita dapatkan maklumat ayam penyet. Katanya sedap. Kita try pada tengah hari ni. Tak masak pada tengah hari ni. Baru balik kayu basikal ni. Belum makan lagi. Kita dapatkan ayam penyet. Okey, siapa dapat kongsikan. Okey, jom. Oh, cendol bonet. Abang, cendol satu. Terus ni. Hari ni tak masak. Cendol satu. Bungkus. Cendol bonet. Cendol ni abang buat sendiri. Santannya pekat. Santan ni. Fresh. Santan fresh. Oh, tu dia. Besar-besar cendol ni, puas hati. Oh, tu dia. Santan lagi. Oh, mantap. Cendol. Okey bang. Warung Man Martabak. Tengah hari ya, martabak pun ada. Okay, Sungai Tiram, batu 16, Kampung Mulia. Okey, kita dapatkan ayam penyet. Makan satu. Sarah, ayam penyet tu. Makan. Air dah. Air cendol. Pera tak ada? Oh, tak ada. Okay. Nak pera sahaja. Ayam penyet. Banyak suara satu hari berapa? Ayam berapa kilo? Berapa kilo? Sikit banyak. Ini ada perhiasan kuali ni. Haa, tu bersih. Ayam penyet. Dah goreng. Wazi, ni satu hari berapa bungkus ni? Berapa kantung ni? 4 bungkus. 8? 4. 4? Bawang apa ni? Holland ni, bawang merah ni? Putih. Ini bawang merah. Bawang merah ni? Jadi kuning-kuning bawang putih. Ni Holland lah. Holland berapa? 4? 2. 2? Yeah. Oh, merah? Merah 2. 2. Wazi, aku makan dulu eh. Ya, yeah, okay. Ini untuk martabak ni. Khabar ada martabak cheese. Tunggu ayam penyet tak siap lagi. Khabar cheese. Abang barang bazar Ramadan ni. Orang siap. Siap ayam penyet ni. Okey. Jamu selera. Ayam penyet dah siap. Jom kita try. Sambal nanti. Cendol. Okey, jom. Okey, kita try cendol dulu. RM2.50. Cendol RM2.50. Rasa cendol dulu. Oh, yang kasi campur.
makan pakai tangan. Sambal ada, sambal kuah. Oh, nema. Lemak ada. Lepas kayu pagi tadi ya. Pagi tadi belum makan lagi. Tahu. Sambal. Oh, makan eh. Cuba sikit. Sambal boleh, sambal boleh, tidak keras. Kango, garing, kok rasa? Orang tua makan. Pagi tak sarapan eh. Style Jawa. Oh. Mantap. Baru lapar, mantap aja. Sambal. Baik sambal eh. Kalau tak tahan dengan saya pun cuba-cuba sambal eh. Bila biasa juga makan kat sini. Lemak. Apa? Mengari pun tak boleh jalan nanti nak sakit. Eh, Hazian. Fauzi ni orang nak makan ajak bual lah. Oh, limau ada. Limau. Oh. Mantul lah. Masam sikit. Apa eh, daripada pagi kayuh 40 kilo belum makan lagi. Kalau aku juga sekian eh. Pasnya warga Sungai Tiram, Batu Nambas, Sungai Tiram, Batu Nambas. Warung Man, Man Cisa. Boleh dapatkan ayam penyet. Ada je sarang eh. Konten je sarang. Sarang yang buat ni sedap eh. Sambal lagi, sambal lagi.
pagi tak makan eh. Ayam penyek. Ayam penyek ni makan orang Jawa dulu eh, masa Rewang. Makanan orang masa Rewang jadi popular pula. Orang masa Rewang dulu memang orang makan dulu sebab lauk belum masak. Dia kahwin. Sekarang dah jadi makanan yang popular. Belum lagi. Baru lahor. Yang penyek ada 2/4 lagi 4. Sambal ada sambal. Rosop. Sayur. Kacang ada. Limon, kobis, RM9 eh, RM9. Bagi saya okey eh. Boleh eh, rasa untuk sira tekak. Oh, lapar pun. Kalau dapat boleh korang juga sekian like, tak terasa eh. Saya cendol eh. Selera eh. Perut lapar selera. Sayur hari ni eh. 2 kilo je. Abang boleh gunakan live pasal dah saya. Cendol, cendol RM2.50. Buat sama kongsi-kongsikan like, subscribe dan share. Habis habis kira bersih cendol eh. Okay. Eh, boleh cadangkan boleh pergi ke sini eh, Batu 18 Sungai Tiram, Tiram Johor, tempat cheese ada, Tiram Penyek ada. Sendol munek pun ada, sendol RM1.50 ada, rindu RM5 pun ada. Okay, teruskan like, subscribe, share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.